berbalik kepada pembincangan kita mengenai kejayaan ini Puan Azura. Bagaimanakah cara ilmu grafologi ini sampai kepada para usahawan serta pekerja-pekerja di sektor korporat, kerajaan atau multinasional? Adakah ia sebaiknya dibukukan atau disampaikan dalam bentuk modul? Okey. Sebelum kita ke soalan tu, saya suka sangat nak cerita permulaan saya dalam bidang ni. Sebenarnya saya rasa terjebak tahu sebenarnya dalam bidang ni. Sebab dulu saya belajar tentang NLP, kemudian pecahannya adalah grafologi. Bila belajar grafologi ni saya suka. Saya memang terus tertarik, terus masuk otak lah masa tu, mungkin sebab kita suka. Jadi saya apply kepada diri saya. Sebab kalau kenal saya, siapa-siapa yang kenal saya sebelum ni, memang saya seorang yang kurang confident dan selalu di belakang. Memang saya bukan orang jenis ke depan. Tapi saya apply untuk diri saya sendiri. Contoh-contoh ada tulisan seperti T untuk meningkatkan credibility, untuk meningkatkan keyakinan. Jadi saya apply. Saya tak mau sensitif, saya buang sensitivity dalam tulisan saya. Jadi kita buang supaya kita lebih ke depan, supaya kita lebih jalan tu lebih elok sikit, supaya kita tak ada rasa macam life down ke apa. So saya apply dalam tulisan saya untuk lebih positif, hidup yang lebih elok, lebih cemerlang. Jadi saya dalam masa sebulan, sebab dia ada satu term, change your handwriting, change your life. Dia ada satu buku di mana setiap hari kita boleh tulis supaya dapat ubah tulisan kita. Kita panggil grafoterapi. Alhamdulillah, bila sebulan tu saya nampak ada sikit ada perbezaan. Maknanya tiba-tiba macam ada bezalah dalam saya. Tapi saya tak tahu macam mana nak explain ke orang lain. Sebab bila cakap dengan orang lain, orang cakap buat apa nak belajar. Kita tak tahu nak cakap untuk apa dulu. Cumanya bila kita guna untuk diri sendiri. Kemudian bila satu hari, bila anak saya suka cerita tentang anak saya yang disleksia tu. Ya, sebab anak saya ni hantar 5 tahun, 4 tahun, 7 tahun sampai dia umur 8 tahun tak boleh nak membaca lagi. Bila umur 8 tahun saya heran kenapa tak boleh nak baca. Jadi saya suruh dia tulis M. Dekat M tu dia ada saya nampak dia macam cara pemikiran dia lambat tangkap sikit. Dari situ saya detect dia dekat sekolah pun dah jumpa pakar, jadi rupanya dia ada minor dyslexia. Jadi kat situ saya nampak apa kelebihannya tulisan tangan, sebab kalau kita faham tengok tulisan tu, kita boleh kenal anak-anak kita. Contohnya anak-anak kita ada problem ni, ada problem ni, ada lebih kat sini. Sebab setiap anak tu tak sama. Macam saya ada 4 orang anak, 4 lain. Yang sulung cepat, yang kedua macam ni, yang ketiga macam ni, keempat macam ni. Jadi bila kita tahu tentang tulisan tangan ni, kita boleh mudah macam kita nak didik anak-anak kita. Dan lama-lama, kelamaan, sebab saya ni pun bisnes, saya buat bisnes juga. Jadi rangkaian saya adalah business owner, adalah usahawan. Jadi bila saya cerita tentang tulisan tangan, orang suka. Sebab kalau kena usahawan-usahawan kat luar, diorang ni jenis suka mencari ilmu. Sebab dia suka nak cari sesuatu untuk meningkatkan diri diorang. Sebab diorang ni usahawan yang lebih bergantung kepada diri sendiri. Ya. Dari situ diorang suruh analyse tulisan. Bila suruh analyse tulisan, diorang happy, suka, dan benda tu berkembang. Bila berkembang, lama-lama ada demand untuk buat kelas. Mula-mula saya tak ada hati langsung nak buat kelas, sebab saya bukan orang yang ke depan, bukan extrovert. Jadi bila buat kelas, lama-lama okeylah saya buat kelas. Semakin lama semakin ada demand. Bila saya tak buat kelas, orang tanya. Dan lama-lama memang kebanyakan klien saya, student saya adalah usahawan. Dan juga bila berkembang, alhamdulillah corporate pun panggil juga. Contoh macam EPF, tabung haji, Pekeso, dan juga ada juga company-company swasta, Chinese pun ada panggil juga. Jadi benda tu berkembangan cepat sehinggalah masuk ke media-media. Contohnya macam malam ni di IKIM FM. Dan pada saya memang penting untuk masuk kelas. Kelas tu penting sebab kita nak bagi faham. Tapi selepas itu, continuous learning dia adalah dengan ada buku. Sebab kadang-kadang bila cerita, ada juga yang masuk kelas saya, even yang personal coaching pun, keluar, dia lupa. Dia tak boleh nak recall sebab terlalu banyak. Jadi, memang sesuai untuk dibukukan ilmu ni. Sebab pada saya selagi saya ada di muka bumi ni, selagi ilmu tu ada dekat saya nak cuba berkongsi dengan seberapa ramai orang kat luar supaya yang lain pun juga dapat manfaat. Sebab
saya dah cerita tentang manfaat tadi yang saya tengok diri saya dan juga anak saya, dan juga banyak sangat testimonial lain bila diorang cerita balik dekat saya, diorang banyak perubahan dalam hidup. Jadi benda tu sebenarnya saya suka nak dengar sebab something that is positive dan juga sesuatu yang bawa manfaat kepada orang lain. Moga-moga jadi cahaya kita nanti. InsyaAllah.